i don't know. kita doa hayati menemani kita. Assalamualaikum, selamat pagi. Apa khabar pada pagi ini? Waalaikumsalam warahmatullahi Selamat pagi. Alhamdulillah sihat ya Hani dan Intan. Ya. ya, Alhamdulillah ya pun, Ya selamat Hari Raya Aidil Adha ya kepada uh, Nur Hay Hayati Haya. Zalani dan juga kepada kru RTB. Selamat ya. pagi di sana ya. Ya. Selamat Hari Raya Adil ad Alhamdulillah. Jadi, kalau kita ni menghayati bersama ni, ya, hari uh -huh. ni ada juga uh, uh, hayati uh, di mana kalau Aidilfid, Adil Adha ini ada merupakan ibadah korban juga. Uh -huh. Jadi, kita ingin bertanyakan juga ni, uh, satu rasanya soalan yang agak santai juga ni, yeah. yang mengenai, mengenai uh, dengan daging korban. Sekiranya lah ya, kalau Nur Hayati uh, menerima daging korban, biasanya masakan apa yang selalunya akan disajikan kepada ahli keluarga? Kerana kita tahu, kalau daging korban ni macam-macam, kena ni boleh masalah, uh, ada rendang, sup dan sebagainya. Tapi setiap orang ada cerita rasa masing-masing. Ha, ah, kalau Nur Hayati pula Betul. bagaimana? Mm -hmm. ah, kalau secara peribadinya, ah, secara itulah hanya orang masak simple-simple saja, ah, yang biasa-biasa saja, santai-santai. Biasanya dijadikan sapak untuk sotong saja itu. Ah, ah. Itu biasanya pilihan lah, khususnya untuk anak-anak, uh, orang -anak, suka. orang ah, suka biasanya untuk yang masakan simple -simple lah ah, yang simple-simple lah ni, yang biasa-biasa saja. Jadi apa sup tulang tadi? dia jadikan sop ah. Sapa uh, biasanya dia jadikan sapa untuk soto uh, biasanya. ah biasanya macam tu lah. Ah. sapa untuk soto eh bagi saya itu bukan simple <laughs> tapi bagi Norhayati simple <laughs> ya ha ah, memang menyelerakan <laughs> jadi insyaallah ah uh, tujuan dapat menjadi satu inspirasi uh, yeah. kepada penonton orang pagi yang mungkin memikirkan ah banyak ni sedekah korban yeah. yang diberikan ah uh, bagaimana hidangannya untuk keluarga ah mm -hmm. terima kasih uh, mungkin dapat dijadikan apa sapa untuk soto uh, ah yeah. baik apa uh, apabila yang ingin dikongsikan, yang ingin mengetahui juga bahan visual yang akan dibawakan, kita serahkan uh, kepada Nur Hayati. Silakan. Baiklah, terima kasih rakan kita Hani dan Intan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih sudah bagi mengikuti lintas langsung dari daerah pelayat pada pagi ini. Dan seperti biasa, sudah kita akan kongsikan satu makluman dan juga menyaksikan satu bahan visual yang telah pun disediakan oleh rakan setugas kita. Keadaan cuaca di daerah Blight pada pagi ini nampak cerah. Namun demikian kita mengharapkan apa juga aktiviti-aktiviti yang dijalankan pada pagi ini berjalan dengan lancarnya dan apa juga urusan ataupun perancangan habis kita pada hari ini. Semoga sampai ke destinasi dengan selamat dan segala perancangan berjalan dengan lancarnya insyaAllah. Belahora, ada uh, satu makluman yang bakal kita kongsikan untuk pagi ini sebelum kita bersama dengan rakan kita. Yang mana satu pengagihan pek makanan secara percuma sempena sambutan Hari Raya Aidiladha akan diadakan pada 14 haribulan Jun 2025 bermula jam 11 pagi sehingga selesai bertempat di ruang legar perpustakaan Dewan Bahasa dan Pustaka Kuala Belait. ya. Jadi ada satu info semasa. Dan sekarang kita beralih bagi menyaksikan bahan visual yang telah pun disediakan untuk pagi ini. Silakan. Korban merupakan ibadah penyembelihan binatang ternakan dengan niat untuk beribadah dan mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ianya dilakukan pada hari raya haji atau sepanjang tiga hari tashrik. Bagi mereka yang melaksanakan ibadah korban, terdapat beberapa amalan sunat untuk peserta korban antaranya digalakkan untuk berpuasa sunat dari 1 Zulhijjah hingga 9 Zulhijjah. Tarikh 9 Zulhijjah adalah hari Arafah yang mana sangat digalakkan untuk berpuasa. Sebenarnya tidak ada kewajipan ke atas orang Islam untuk melukukan ibadah korban. Ianya adalah salah satu sunat muakkadah kerana ia merupakan satu syiar agama Islam dan juga bertujuan untuk menzahirkan tanda kasih sayang, kemuliaan, kegembiraan bagi ramai manusia. Imam Syafi'i rahimahullahu berkata, Malahna anna Abu Bakrin wa Umar radhiyallahu anhumah kana la yudhahiyani qarahiyatan an yara annaha wajibah telah sampai kepada kami bahawa Abu Bakar dan Umar radhiyallahu anhuma tidak melaksanakan ibadah korban kerana takut ada yang menganggap ianya adalah salah satu kewajipan jadinya di sini Sahabat Rasulullah pun ada satu masa itu, ia tidak melakukan mereka tidak melakukan ibadah korban takut orang menganggap ia sebagai satu kewajipan nah, ia akan wajib untuk orang melakukan ibadah korban Ini ke atas dua perkara Yang pertama Namanya At-ta'yin Yang mana uh, Seseorang itu mengatakan Ini korbanku dan saya akan Melaksanakan ibadah korban Dengan kambing ini Maka wajib ke atasnya melakukan ibadah korban Dan yang kedua Ia ya bernazar ia berkata, tahun ini aku bernazar untuk melakukan ibadah korban. Maka wajib ke atas dua orang ini melakukan ibadah korban. Tapi ibadah korban ini ianya adalah sunnah sahaja. Syarat untuk orang melakukan ibadah korban adalah yang pertama Islam, yang kedua balik, yang ketiga berakal dan yang paling penting berkemampuan. Dari surah Al-Hajj ayat 37 tafsirnya daging dan darah binatang korban itu sekali-kali tidak akan sampai kepada Allah. Tetapi yang sampai kepadanya ialah ketakwaan kamu. Demikianlah dia memudahkan untuk kamu supaya kamu membesarkan Allah atas hidayatnya kepada kamu. Dan sampaikanlah kabar gembira kepada orang-orang yang berbuat kebaikan hikmah di sebalik ibadah korban merasakan bersyukur kepada pemberi nikmat atas pemberian nikmat kepada kita ni dan kita ni akan memberikan nikmat itu kepada orang lain untuk mereka meneruskan kehidupan saban tahun. Kita ni akan memberikan bersedekah kepada ahli keluarga, fakir miskin dan kaum kerabat dan kepada masyarakat. Dan ibadah korban ini juga merupakan salah satu daripada tanda-tanda kekuasaan Allah Subhanahu wa taala ke atas makhluknya. Allah Subhanahu wa taala berupaya menguasai haiwan-haiwan tersebut sehingga dapat membantu manusia, membantu manusia dan memberi manfaat kepada manusia daripada susu, bulu dan dagingnya apabila disembelih. Dan dan akan berpegang teguh dengan waktu kerana ibadah korban ini ianya ada spesifik waktunya bukannya uh, bulan ini boleh bulan ini boleh indah ia ada spesifik waktunya ia akan mendisiplinkan diri kita ni untuk taat pada waktu melakukan ibadah korban Rakyat dan penduduk di negara Brunei Darussalam tidak melepaskan peluang untuk meraih kanjaran pahala dari majlis ini. Kemeriahannya juga dapat dirasakan bagi mereka yang mengadakan majlis korban di rumah kediaman masing-masing dan bagi mereka yang melaksanakannya haruslah dengan hati yang ikhlas dan mengharapkan keredaan serta ganjaran dari Allah Subhanahu wa taala Hari Raya Korban ini ia juga dikenali sebagai Hari Raya Aidil Adha dan ia adalah salah satu perayaan utama dalam Islam yang mana memberi makna yang sangat dalam tentang keimanan pengorbanan kita ni dan ketaatan kita ni kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang pertama ia memperingatkan kita ni tentang kisah Nabi Ibrahim alaihisalam yang mana bersedia untuk mengorbankan anaknya sendiri Nabi Ismail alaihisalam sebagai tanda taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Hari Raya Kurban ini juga ia mengajarkan umat Islam kita ni erti sebenar ke ketaatan kepada perintah Allah Subhanahu wa taala dan ia juga menekankan konsep tentang keikhlasan kita ni di dalam diri kita ni yang mana uh, niat ani adalah yang paling utama daripada amalan luar. Sebagaimana kalau Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda In nama akmalu bin niat. Sesungguhnya perbuatan itu berdasarkan kepada niat kita ni. Dan juga ia ia mengajarkan umat Islam kita ni tentang nilai berkorban itu demi kebaikan orang lain. Bukan saja orang ani, bukan saja kita ni mengorban apa orang yang berkorban ini bukan saja mengorbankan harta, tapi kita ini mengorbankan kita ini punya masa, kita ni punya tenaga dan kita ni punya ego demi agama, keluarga dan masyarakat. Dan juga ia memberikan impak yang tertinggi dalam segi bermasyarakat iaitu sosial dalam masyarakat tentang silaturahim sesama sendiri. Dengan melaksanakan ibadah korban kita akan memperolehi ganjaran daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ibadah korban juga dapat melahirkan rasa syukur terhadap nikmat hidup yang telah diberikannya. Dan ibadah korban juga dapat memupuk sikap pemedulian dan keprihatinan terhadap masyarakat di samping dapat mengeratkan tali persaudaraan sesama Islam melalui pengagihan daging-daging korban tersebut. Thank you.